Menteri Komunikasi Fahmi Fazil mengakui penambahbaikan dalam keselamatan siber bakal memberi sumbangan positif kepada ekonomi digital. CCUE akan membantu merealisasikan sasaran Malaysia melahirkan 25,000 profesional keselamatan siber. So we will do all we can to make sure that Malaysia's cybersecurity landscape is much better strengthened and that not only training is done, but done continuously along with the latest technology involving both generative AI as well as predictive AI. Jelasnya, CCOE adalah antara hasil perjanjian yang dimeterai pada November tahun lepas semasa sidang kemuncak kerjasama ekonomi Asia Pasifik APEC di San Francisco. Dengan memanfaatkan pengalaman BlackBerry selama lebih 35 tahun, CCOE dijangka dapat diintegrasikan dengan universiti dan institusi untuk membantu meningkatkan kesiapsiagaan negara dalam menghadapi pelbagai cabaran keselamatan siber.